Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke Cikgu Fik Channel. Pada hari ini saya nak buat satu video review tentang satu produk yang saya baru dapat. Ini dia. Ini baru dihantar oleh syarikat ViewSonic kepada saya. Dan apa yang ada kat dalam ni ialah WoodPad Peper 7.5 Digital Writing Pad. Okey, dalam ni ada writing pad baru keluaran syarikat ViewSonic. ViewSonic, sebelum ni kalau kita dengar nama ViewSonic, kita akan ingat monitor. Monitor saya pun pakai brand ViewSonic. Jadi sebenarnya ViewSonic pun ada mengeluarkan produk-produk untuk kegunaan guru-guru sepanjang menjalankan pengajaran dan pembelajaran dari rumah PdPR. Lagipun PdPR kita ni pun dah berlangsung selama lebih dari setahun setengah. Jadi produk-produk sebegini memang banyak membantu melicinkan dan melancarkan proses PdPR guru-guru. Baiklah, jom kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Nak buka pun kena berhati-hati tau. Maklumlah, ini first time tau saya dapat produk untuk dijadikan review. Okey, ini ialah kotaknya dan di dalamnya, wow, boleh tengok ya. Writing pad berbentuk macam kayu, macam papan. Sesuailah dengan namanya, WoodPad Peper Digital Writing Pad. Okey, kita buka kat dalam ni. Okey, boleh tengok kat sini ya, sekeping writing pad licin dan ada penanda kat sini. Dan di belakang dia ada getah yang grip. Di dalam kotak lagi buku panduan, USB kabel untuk sambungan ThinkPad kepada komputer ataupun laptop, sebatang pen untuk menulis, ada buku. Ini yang menariknya tentang writing pad keluaran ViewSonic ni. Ada buku untuk kegunaan menulis. Bukan semata-mata tulis atas digital pad ni. Kita menulis atas buku dan dekat buku ada, dekat dalam pun ada. Nak menulis nanti yang ini kena letak di atas ni. Sebab itulah disediakan ruangan ni. Rupa-rupanya ruangan ni untuk kita letak buku. Okey, nak letak macam mana nanti? Dalam kotak ni diberi juga plastik yang mana di dalamnya mengandungi stiker ataupun double sided tape. Nanti yang ini digunakan untuk kita melekatkan buku kepada writing pad. Di dalam plastik ini juga ada dua batang replacement pen. Gunanya nanti kalau yang itu dah rosak ke ataupun dah tak boleh digunakan, kita replace je dengan yang gantian ni. Kemudian satu klip besi. Kegunaan klip besi ni ialah untuk mencabut pen nantilah kalau kita nak tukar kepada yang ni. Okay, so pen baru masih lagi dalam plastik. Kalau buka, pastikan kita kena cabut dulu yang ini. Dia ada bagi satu gel yang macam kita beli pen dekat kedai tu. Sebenarnya pen ni berdakwat ya. Okey, dalam kotak tadi disediakan satu buku nota dan buku nota ni tujuan dia untuk dilekatkan pada papan writing pad ni. Jadi sebab itu tadi ada disediakan double sided tape. Kita lekatkan kat sini Okey, cabut. Pastikan kedudukan buku ni betul-betul berada di pertengahan kawasan yang telah pun ditandakan. Saya dah pun siap lekatkan buku ini dan buku ini dah pun melekat di atas papan writing pad. Jadi apabila kita menulis nanti, di sini kita boleh menulis dan meninggalkan hasil tulisan kita di atas kertas ini. Kemudian di dalam komputer ataupun laptop pun akan ada juga tulisan kita itu versi digital. Jadi pen jenis ini sangat sesuai untuk guru-guru, cikgu-cikgu yang mana jenis yang tak confident untuk tulis direct guna digital pen, masuk terus kepada komputer. Ada yang jenis macam tu, bila tulis dekat komputer, tulis dekat digital pen, tulisan dia tak berapa cantik. Jadi kalau yang ini, kita boleh adjust tulisan kita di sini, bagi cantik-cantik kat sini. Nak melukis pun boleh kat sini. Selain daripada itu, hasil nota ataupun tulisan kita tadi boleh disimpan 2 in 1. Satu boleh disimpan dalam bentuk kertas dan satu lagi boleh disimpan dalam bentuk digital di dalam komputer ataupun laptop. Oh ya, macam mana kalau kertas yang disediakan ini nanti habis? Yang itu jangan risau.
Apabila kertas ataupun buku yang disediakan ni habis digunakan, kita boleh menggunakan apa-apa sahaja kertas untuk diletakkan di atas writing pad ni. Dia masih lagi berfungsi seperti keadaan asal. Sebelum saya menyambungkan digital writing pad ini kepada komputer untuk demonstrasi penggunaan, saya nak terangkan dulu beberapa kelebihan yang ada pada writing pad jenis ViewSonic ini berbanding dengan writing pad lain yang ada di pasaran. Pertama sekali, sudah tentulah dari segi bentuk dan corak yang disediakan. Okay, kita boleh nampak coraknya lebih segar dengan bermotifkan kayu ataupun papan. Ini merupakan sesuatu yang unik yang tak ada pada mana-mana writing pad yang lain di pasaran. Yang kedua, writing pad ini juga adalah sangat ringan dan senang dibawa ke mana-mana. Untuk cikgu-cikgu perempuan tu boleh muat dalam beg tangan, boleh bawa pergi sekolah, balik rumah dan ke mana-mana sahaja kita pergi. Kelebihan yang ketiga, writing pad ini mempunyai tempat untuk kita letak pen di atas ini. Ini ada getah selit pen. Dengan cara masuk je ke dalam getah ni. Okey. Jadi tak adalah pen tu hilang tinggal kat mana-mana kan. Sudah guna, selit je dekat tempat yang disediakan. Seterusnya, writing pad ini juga tidak menggunakan bateri. Just sambungkan je kabel USB itu kepada komputer, terus plug and play. Jadi tak payah pening-pening nak charge bateri ke apa ke, just cucuk je, sambung dan boleh guna terus. Dan yang akhir sekali, kelebihan writing pad keluaran ViewSonic ini ialah sudah tentulah dari segi penggunaan buku yang disediakan. Yang ini sangat unik dan memang tak ada pada jenama-jenama lain. Baiklah, saya akan sambungkan writing pad ini ke komputer untuk demonstrasi penggunaan. Jom kita tengok macam mana guna dia dekat komputer. Okeylah, mula-mula sekali sambungkan je ViewSonic writing pad ini dengan menggunakan USB kabel yang disediakan. Okey, sudah sambung, ready to use. Baiklah, yang mula-mula sekali saya akan gunakan writing pad ViewSonic ini bersama-sama dengan Microsoft Word. Okey, saya dah buka Microsoft Word. Okey, ini cubaan dengan menggunakan Microsoft Word. Sangat licin, sangat smooth menulis dia. Baiklah, seterusnya saya akan gunakan dengan pen. Kita nak lukis sikit. Okey, lukisan di dalam pen dalam versi digital dengan lukisan di kertas sama je lah, sama-sama tak cantik sebab saya lukis tak cantik. Okey, lancar dan licin ya. Memang smooth je kita menulis dalam pen ni. Kalau nak tukar color pun boleh. Okey. Selain dari Microsoft Word dan juga pen, sebenarnya ViewSonic writing pad ini lebih cun kalau kita gunakannya bersama-sama dengan aplikasi ataupun software yang disediakan oleh pihak ViewSonic. Cikgu-cikgu perlu pergi kepada carian, cari je myViewBoard. Kat dalam ni kita boleh ambil, kita boleh download dia punya whiteboard yang khusus untuk writing pad ini. Yang pertama sekali macam biasalah, sign up, kemudian masuk balik, masuk email semua, activate email, kemudian sign in. Okey, inilah rupa whiteboard digital yang disediakan oleh pihak ViewSonic untuk digunakan bersama-sama dengan writing pad ini. Kita boleh tengok kat sini ada warna, macam-macam warna boleh ambil. Ada jenis pen, nak pen ke, nak berus ke, nak macam highlighter pun ada. Kemudian di sini juga kita boleh cari bentuk. Okey, ada bentuk segi 4, ada bentuk bulatan, ada bentuk segi 3. Saya akan membina sebuah segi 4. Okey, nampak segi 4 yang telah dibina. Dengan menggunakan digital whiteboard ini, kita boleh nampak kalau kita bina segi 4, sudah disediakan ukuran kat situ. Kemudian dalam rajah segi 4 yang kita bina ni juga kita boleh buat bermacam-macam kat sini. Boleh buat segmen, boleh buat
measurement, pengiraan sekali kat sini. Nak tukar color pun boleh. Okey, lengkap ya. Kemudian kalau saya nak buat segitiga, saya ambil segitiga ni. Sama juga, boleh buat ukuran sekali. Dengan sudut pun ada kat dalam tu. Wow. Yang ini kalau cikgu matematik guna memang sangat cun lah. Ukuran sisi pun ada. Okey, boleh tambah macam-macam kat dalam tu. Selain itu, ada juga disediakan bentuk-bentuk poligon. Okey, ini ialah pentagon. Ini ialah rupa heksagon. Boleh pindahkan tempat ni. Okey, ini ialah rupa heptagon. Kemudian saya nak bina oktagon. Okey, pindahkan tempat. Sekarang saya dah pun selesai melukis satu pentagon, yang kedua heksagon, yang ketiga heptagon, dan keempat oktagon. Okey, kita boleh namakan kat sini Nak menaik pun boleh. Letak je T ni, kita tarik. Okey, itu ialah pentagon. Okey, seterusnya kalau kita tak nak guna fungsi type tadi, kita juga boleh gunakan tulisan daripada pen kita ragon. Kemudian heptagon. Kemudian yang ini oktagon. Sangat lancar penggunaan pen ini bersama-sama dengan kertas dan juga digital whiteboard. Jadi apabila kita dah selesai menggunakan whiteboard ini, apa yang kita conteng di dalam digital whiteboard ini, kita boleh tengok balik by page dan juga kita boleh savekan kita punya kerja. Tekan je kat bawah ni yang lambang file, kemudian pergi kepada save as. So next time kalau nak guna lagi, kita boleh buka benda yang sama masih lagi kekal. Selagi kita tak delete, benda ni masih lagi wujud. Secara keseluruhannya, saya boleh suggest produk ini sangat best, sangat mantap, sangat smooth, sangat licin bila kita menulis. Memang tak ada masalah apa-apa, lancar je menulis. Menulis, mengira, buat bentuk, nak melukis pun boleh. Dan jika anda berminat untuk mendapatkan produk ini, link saya ada letak dekat bawah. Boleh klik link itu dan beli direct dengan official store ViewSonic. Sekian dulu perkongsian saya pada kali ini, dan jika anda rasa video ini bermanfaat kepada anda, apa kata anda bantu saya dengan menekan butang like, subscribe channel ini. Boleh juga share video ini ke teman-teman yang lain, rakan-rakan yang lain. WoodPad Writing Pad daripada ViewSonic. So, itu saja untuk kali ini. Bye!